semua, selamat pagi. Apa khabar murid-murid? Cikgu harap semuanya sihat. Hari ini murid-murid keluarkan buku tulisan, buka muka surat yang baru dan boleh salin 5 perkataan ini. Mari kita baca. Mula-mula murid-murid tuliskan Rabu, Era Biyubo, Rabu. Kemudian tarikh 11 hari bulan November tahun 2020. Okey, jangan lupa buat garisan ya. Okey, tajuk pada hari ini ialah Ayah Saya. Okey, murid-murid tuliskan A huruf besar dan S huruf besar dan juga noktah di sini. Baris pertama kita tak nak tulis. Kita mulakan dengan nombor 1. Murid-murid tulis ini ayah. Okey, jangan lupa satu jari di setiap perkataan. Nombor 2, ini ayah saya. Ketiga, nama ayah saya. Okey, nampak tak cikgu buatkan garisan di sini? Murid-murid tuliskan nama ayah murid-murid masing-masing. Nombor 4, ayah suka minum kopi. Ayah kita selalu minum kan? Jadi kita tulis ayah suka minum kopi. Nombor 5 yang terakhir, saya sayang ayah saya. Okey, murid-murid boleh suruh mama hentikan video dulu dan kemudian salin seperti yang cikgu salin. Okey, bye.